Salam sejahtera dan selamat petang. Anda bersama Sestio Dawi dalam perkembangan semasa 5 Rabu edisi 13 Disember. Ketua Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Zuhari Tun Abang Joe Peng hari ini telah melancarkan Sarawak Multimedia Authority SMA dan Strategi Ekonomi Digital Sarawak yang membawa kepada pendigitalan ekonomi negeri berpendapatan tinggi menjelang 2030. Menurut beliau, terdapat 8 sektor yang akan ditekankan termasuk sektor pertanian, sektor perkilangan, sektor pelancongan, smart city atau bandar pintar, ekonomi digital dan kesenian dan kebudayaan. Selain itu, beliau memberitahu kerajaan dengan menggunakan teknologi baru kemahiran digital serta pembangunan bakat yang ada membawa kebaikan kepada kehidupan rakyat sekaligus mencapai industri 4.0. Beliau turut menjelaskan bahawa SMA akan menjadi badan utama yang bertanggungjawab memantau perkembangan multimedia yang berlaku di negeri ini. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan pelancaran Sarawak Multimedia Authority SMA dan Strategi Ekonomi Digital Sarawak bersempena dengan Hari Perkhidmatan Awam 2017 Peringkat Negeri Sarawak di Kuching. Setiap pemimpin masyarakat termasuk mereka yang mengetuai Jawatan Kuasa Keselamatan dan Pembangunan Kampung JKKK harus menunjukkan contoh yang baik setelah diberi kepercayaan dalam melaksanakan tanggungjawab untuk berkhidmat kepada masyarakat. Menteri Muda Kerajaan Tempatan Dato' Dr. Penguang Manggir berkata semua pemimpin masyarakat tempatan sama ada kampung maupun rumah panjang yang dipilih diharap memberi tumpuan dan juga khidmat mereka sepenuhnya dalam memastikan penduduk setempat mendapat kebaikan terutamanya di daerah dan kawasan masing-masing. Jelas beliau yang juga merupakan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Marudi berkata, individu yang telah dipilih sebagai pemimpin adalah merupakan individu yang boleh diberikan kepercayaan sepenuhnya. Beliau berkata demikian ketika majlis penutupan kursus kepimpinan pemimpin masyarakat tempatan di Dewan Suara Baram semalam. Mengulas lanjut, beliau juga turut mengingatkan agar para pemimpin tempatan terutamanya Ketua JKKK supaya mengkomunikasi dan mengemaskini profil keluarga dalam komuniti masing-masing. Sekian itu sahaja semasa 5 kita untuk petang ini. Saya Setio Dawi, teruskan kesetiaan anda semua dengan tvsarawak.com untuk mendapatkan berita-berita terkini secara talian di mana sahaja anda berada, anytime, anywhere.